Birthday ke 22 tahun 361 hari. Saya tak pernah kena niaya macam ni. Memang setiap tahun saya bagi je alasan macam mana nak escape daripada kena sambut-sambut benda ni. Dan hari ni diorang buat pecah rekod. Dan orang niaya saya. Saya ingat sampai mati. Oh, menentang raya kan? Maaf. Maaf tak? Maaf cik Patin. Tak apa. Ampunkan dosa kita. First time kena ni. Tapi tak ada idea telur ke apa nak letak ni. Itulah. Baik lagi tau. Baik tepung. Senyum aja saya. Tak lagi tak ada sepatu kukus lagi dan pattern. Tidak. Tidak. Tengok gambar macam mana rupanya.